45. Next. Anybody? Anybody? 50. 50. 55. Oh no. Lingada 55. Okay, mistake with the sir. Lingada 55. 55. Maganda 55. 55. Ashanda 55. Aditya 60. Aditya 60. 60. Aditya 60. 60. Anybody? 60. 60. 61. 62. 62. 62. 65 50 55. Adita 60. Abuda 65. 70. 70. Khanda 70. 70. Khanda 70. 70. Panda 75. Panda 75. Khanda 80. Khanda 80. 80. Khanda 80. 80. 81. 82. 80. Khanda 80. 81, 82, 85, Panda 85, Lingada, Panda 90, Panda 90, Panda 90, Panda 90, 90, Boy, hello, super boy. Panda 90, 90, Yarolo Mohi. So more of a last quarter, 90. Khanda 90 decks. Anybody? Sold. Or koi hai? No. Unko? Dene wala koi hai? No, no. Nahi hai. 90. 1, 2, 3. Sold. You sell it. Next player. Next player hai Ikramul Haq. All rounder. Yeah. All rounder. Base price 35. Lingada 35. Ribulda 40. Ribulda 40. 45. 50. 50. 50. Aditya 50. Ribulda 55. Ribulda 55. Ribulda Ashanda 60. Ashanda 60. 65. Ribulda 65. Ashanda 70. Ribulda 75. Ashanda 75. 80. Ashanda 85. 90. 90. Abuda 90. 90. 95. Ashanda 95. Abuda 100. 100. Abuda 100. 100. Abuda 100. Anybody? 100.